sijil menjadi ahli bersatu memohon secara online. Sebab saya, sebabnya mengapa saya tiba-tiba mengambil keputusan begini drastik ya, ialah kerana saya amat kecewa dan amat sedih dengan nasib yang menimpa kepada bekas Perdana Menteri kita yang berbahagia Datuk Seri Najib Abdul Razak ataupun dikenali sebagai Bosku. Kita lihat semalam ini keputusan dia. Titah addendum hanya kabar angin. Ini kita tahulah semalam keputusannya telah pun diumumkan. Dan Datuk Seri Najib Tun Razak gagal mendapatkan kebenaran daripada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bagi mencabar kewujudan titah addendum yang dikatakan telah diperkenan yang di Pertuan Agong ke-16 agar bekas Perdana Menteri itu menjalani baki hukuman penjara 6 tahun di rumah. Sebabkan rayuan Datuk Datuk Seri Najib ini tidak berjaya, maka saya mengambil keputusan untuk menyertai Parti Bersatu secara online semalam.